akan ku serah cinta abadi. Ha, cinta abadi? Sedap. Nggak cuma cek kaki ni lengung-lengung, betul kan? Aikal tak handsome kan? Ya. Aikal tak handsome. Bersih-bersih. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube kita, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Ting. Itu saja. Okay, so hari ni Akidius nak buat video apa? Akidius pun tak tahu. Tapi Akidius nak buat video something special hari ni. Akidius nak buat video Haikal cakap 24 jam cakap ya dekat Akidius and Fatin Naimi. Okay, so hari ni kita bersama. Nama? Nama saya Mama Haikal. Nama saya Fatin Naimi. Anak Mak Cik Shima. Tada! Jangan lupa subscribe. Okay, so duduk macam biasa. Duduk. Okay. So hari ni kita akan main satu game yang bernama Haikal dan Fatinaimi. Haikal cakap ya dekat Akidus and Fatinaimi. So Haikal kena cakap you. Tapi jangan yang bukan-bukan tu. Yang bukan-bukan, yes. Yang bukan-bukan lah, best. So, kau tak boleh cakap tak, tak boleh cakap tidak, cakap no pun tak boleh. Okay. Kau boleh cakap ye je dalam video ni, okay? Yeah. Okay. Are you ready, Dik? So, ready. Tahu tak challenge game ni macam mana? Macam ni, contoh. Adik nak suruh Abang Haikal buat apa? Pak je, suruh je apa-apa. Adik nak suruh pakai apa? Jangan lama sangat nak berfikir tu Orang tengah menunggu ni. Kemasai bunyi katil. Contoh, Fatin Naimi suruh Akidus. Fatin Naimi suruh Haikal kemas Akidus punya katil yang bersepa-sepa ni. 24 jam kejap je, macam 20 minit je. Macam awak tidur sampai malam. So sebelum kita orang start, korang kena like video ni. Lepas tu korang kena subscribe siapa yang belum subscribe. Yang dah subscribe, terima kasih. So kita okay, so tanpa kita melengahkan masa, Let's hayo. Okay, jom. So, first sekali, Akidus yang nak suruh buat dulu. Haikal! Ya? Haikal! Ya! Okay. Saya nak awak kemaskan katil saya. Boleh? Sebab Haikal kan baik. Haikal suka kemas bilik Akidus, kan? Ya, boleh je. Boleh saja. Haikal memang sedara yang baik. Sedara ke sepupu? Sepupu yang baik. Apa beza sepupu dengan sedara? Kau Google. Kau Google lah. Aku Google nanti, okay. Kita kena bincang sementara dia kemas. Dah, kita tengok dulu dia kemas. Bagus ke? Bagus. Bersih-bersih! Okey, sini. Adik nak suruh buat apa lagi? Kemas bilik dah. Lagi? Vacuum ke bawah. Vacuum ke bawah. Okey, kejap lagi. Imi suruh. Wah, baiklah. Memang macam ni. Aku nak kau lipat. Aku punya ni macam mana yang aku selalu lipat tu. Mana boleh? Kalah. Haikal nak lipat macam Akidus suruh kan? Yes. Macam mana macam ni sudah? Saya akan jadi bos di sini. Duduk bos, bos duduk sekali. Tak boleh belah. Masih dah taman ni, kemas. Kesian pula aku tengok. Dah. Okey dah. Cun. Cun. Haikal tak handsome kan? Mana boleh? Haikal dah handsome ke? Tak boleh. Apa ayat dia? Haikal tak handsome kan? Ya. Yeah. Okay. Haikal tak handsome kan? Ya. Yeah. Haikal tak handsome. Haikal handsome ke dia? Tak. Jangan jujur sangat ke ni. Apa tadi Fatin Naimi nak suruh Haikal? Vacuum dekat. Vacuum dekat? Bawah.
Vacuum dekat bawah. Okey. Ha, cakaplah macam ni, Adik. Adik sini sini sini. Adik kena cakap macam ni. Abang Haikal nak tolong bubuk vacuum bilik kan? Cuba cakap. Baiklah, tolong bilik bobok nak vacuum ke? Ya. Yeah. Wah, macam orang Cina cakap Melayu eh, kau cakap. Dia nak on ni. Macam ni nak on? Haikal tahu nak on sendiri kan? Ya. Yeah. Yeah, okey. Kita biarkan jadi vacuum. Saya naik atas ni. Awak naik atas tu. Kita nak berdik tu. Tepi-tepi, sudut-sudut. Sekarang ni, aku dapat idea, aku dapat idea. Nak tutup dah lah, dah tutup tu. Dah? Letak je. Okey. Okay. Lepas tu. Sini. Ya, Haikal nak suap bobok makan. Saya nak suruh awak suap yang ni. Yang awak mana mandai ambil kamera tu kenapa? Saya dah stand tu. Ya Allah. Okey, adik jadi kameraman. Hai. Suap-suap. Saya tak nak tangan saya kotor, ya? Eh, nampak di sini sikit. Kameraman baru, tak apa. Oh, gerak-gerak lah. Oi. Sedap. Rasa lagi, rasa lagi. Dah sekali. Oh, cukup. Apa lagi kita nak suruh you buat, ya? Jangan yang buka kubur ni kubur yang sudah. Okey. Rasa macam kaki. Rasa macam kaki ni lengung-lengung. Betul kan? Kaki adik lengung tak? Tak. Okey, tapi tak apa. Kaki saya lengung. Lengung tu apa? Lengung tu macam penat. So, Haikal nak urut kaki bubuk kan? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Semua benda kena ya. Jadi bos sangat. Cepat-cepat saya jadi bos ni. Oh, sedapnya. Sorry lah kaki saya ni berbulu. Aduh, pedih. Kau ni ketua tak ketua ni? Ya. Kena cakap ya je kan? Adik nak suruh cakap apa ni, Adik? Saya rasa, okey, saya punya kaki pun dah agak macam tak lenguh. Ya. So, Haikal tadi kata Haikal nak buat persembahan eh? Ya. Ya, okey. Mari kita saksikan. Mana aku nak letak ni? Mana aku nak letak ni? Sinilah. Mari kita saksikan Haikal buat persembahan ya. Saya kira satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bawang kau hisam. Bawang kau hisam. Boleh bawa logi tak? Boleh bawa logi tak? Tak boleh. Lemah. Ini crossing. Saya nak persembahan menyanyi pula. Menyanyi. Saya tak pandai menyanyi. Tapi Haikal kata Haikal nak menyanyi tadi kan? Ya. Okey. Satu, dua, tiga. Nyanyi je lagu apa-apa. Akan ku surat cinta. Cinta. Akan ku surat cinta abadi. Cinta babi? Tak boleh adik. Adik memang tak boleh menyanyi. Cuba adik nyanyi. Boy, I like a baby boy. Nak suruh dia buat apa lagi ni? Aduh. Bobo anak Haikal. Haikal kena cakap Akidus. Akidus handsome sangat-sangat. Okey. Satu, dua, tiga. Akidus handsome sangat-sangat-sangat-sangat. Akidus handsome sangat-sangat-sangat-sangat. So, kita akan post. Nanti yang dah tengok Akidus punya IG story, tahulah. Okey. Akidus handsome kan? Handsome. Ye. Eh, janganlah pergi banyak sangat. Haikal nak cabut topi tu kan? Ya. Buat hansi. Go. Dah Haikal ni sebenarnya malu nak cabut topi dia sebab kedai gunting rambut tu salah gunting rambut dia. Okey, jom kita tengok rambut dia. Satu, dua, tiga. Ide pusing 100, 160 darjah. 320 darjah.
Bidi. Ha, itulah. Aku kena koyak dah dengan orang baba tu. Orang suruh gunting, jangan. Ya. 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 Lupa pula dia boleh cakap ya je kan? Asal aku tanya suruh buat apa dia? Ah. Dia ah dia. Memang suruh ah je. Dia punya ah tu 15 minit. 15 minit. Ah, okey. Oh, dia joget. Dia joget, dia joget. Ah, sudah dia pun joget. Ah, sudah. Lonte. Lonte. Okay, aku tahu, aku tahu, aku tahu, aku tahu. Air dryer. Aku suka buat air dryer macam ni kan? Yeah. Yes. I'm so ready. Mulut tu kena okay kan? Okay, jangan bagi ketat. Okay, satu, dua. Busuk! Tak nak? Sini lah, try sikit. Sikit je. Tak nak. Oh, kata ni kepala. Ada kau dengan kepala aku. Ya, ya. Cukup, cukup, dek. Dah, cukup. Dek, tunjuk dia. Okay. Yeay, tepuk tangan. So, sampai situ sajalah video akhirnya sekali ni. Siapa yang dah tengok, jangan lupa like, subscribe, komen. Oh, no. Ting. Itu saja. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Sabar dik. Kita. Agu lah dik. Agu dik. Agu. Sampai ke tu? Tak sampai. Kita bagi yang mudah lah. Mudah. Okey, depan sini je lah. Okey, agu dik. Oh. Mana? Agu. Cepatlah. Mana nak tetap ni? Kat situ, kat situ, kat situ, kat situ. Bawa mana sini? Tetap.